الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه مسلمين المسلمين الله ورحمكم الله ini kita teruskan, uh, siri, siri yang mana ayat yang kita akan sama-sama mendapatkan tafsirannya adalah bermula ayat yang ke-23 sehingga ayat yang ke-28. Ayat 23 sampai 28 ini adalah uh, berkenaan dengan abrar. Jadi sebelum kita teruskan dengan memperincikan balasan bagi golongan al-abrar, izinkan saya ulang kembali secara ringkas, secara pantas, apakah itu golongan al-abrar. adalah lawan kepada golongan Al-Fujjar. Al-Fujjar adalah golongan yang banyak derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala lawan kepada al-fujjar iaitu al-abra orang yang banyak berbakti dan banyak taat kepada Allah jadi untuk dapatkan maklumat siapa itu golongan al-fujjar boleh rujuk ayat yang ke-7 sehingga ayat yang ke-17 dalam surah al-mutaffifin. Golongan al abrar pula kita telah pun baca bermula ayat nombor 18 sehinggalah ayat nombor 23 -28. Jadi pagi ni kita akan bincang ayat nombor 23 sampai 28. Ini bermakna pagi ini kita akan menyelesaikan beberapa lagi baki ayat tentang golongan al-abtar. Jadi kehadiran kita pada pagi ini adalah untuk melengkapkan perbincangan tentang apakah balasan yang Allah berikan kepada golongan al-abrar. Jadi kita ulang secara ringkas apa itu al-abrar pada ayat nombor uh, pada ayat uh, nombor 18 Uh, Allah Ta'ala menyebutkan golongan Al-Abrah ini adalah golongan uh, yang dia kitab catatan amalnya ia berada di dalam Al-Liyin. Itu ayat nombor 18. Okay. Golongan Al-Abrah ini apabila mereka mati Kitab catatan amalnya itu akan diletakkan di langit yang paling tinggi, tempat yang paling tinggi namanya al -Liyin. Okay. Pada ayat nombor 19, Allah telah memberitahu bahawa al itu adalah satu tempat yang sangat agung. Sebab itu Allah bertanya, wa ta'ala menceritakan ayat nombor 20 bahawa kitab catatan amal golongan al-abra yang berada di Iliyin itu adalah satu kitab mauqum yang mengandungi catatan amal yang tidak lagi akan diubah yang tidak lagi akan dapat di penda. Kemudian ayat nombor 21 Allah memberitahu golongan al-adrad ini uh, kitab catatan amal mereka ia shahaduhul muqarrabun. Ia disaksikan oleh para malaikat yang dekat kepada Allah. Okey. Kemudian ayat nombor 22 Allah menjelaskan golongan al-abrun ini ia berada di dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan itu disebut dafi daib. Tetapi sampai ayat 22 kita belum dapat penjelasan lagi. Apakah contoh-contoh an-naim naim kenikmatan yang banyak bagi golongan al-adrar maka pagi ini kita akan dapatkan jawapan itu dengan kita merujuk ayat nombor 23 terlebih dahulu baik kita baca ayat 23 a'udzubillahi minasy syaithanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم. <سؤال> <سؤال> على الأرائك ينظرون مريكا iaitu merujuk kepada golongan al-abla berada di atas al-ara'i iaitu pelamin-pelamin yang zurun sambil menyaksikan jadi Allah mengatakan golongan abrol ini antara nikmat yang Allah akan beri mereka nanti di dalam syurga ia akan berada di atas pelamin-pelamin dengan sentiasa melihat. Okey. Mereka melihat apa? Masa mereka melihat tu menyaksikan itu mereka berada di atas apa? Jawapannya adalah alal arai al di atas pelamin-pelamin ayat ini umum maka ada sebahagian ulama tafsir kata mereka melihat di situ adalah mereka melihat uh, tentang apa ni tentang nikmat-nikmat apa jua dalam syurga yang memberikan ketenangan Kalau dalam syurga ni ada semua nikmat itu ia menyeronokkan Apa yang tak boleh disaksikan bagi golongan Al-Fujar? Kalau kita masih ingat lagi, golongan Al-Fujar ini, golongan yang Allah halang mereka daripada mendapat, daripada dapat melihat Allah Subhanahu SWT. Jadi, para ulama tafsir kata apa? Mereka melihat macam-macam nikmat dalam syurga, termasuklah mereka melihat Allah Subhanahu wa taala. So macam mana mereka berada di atas pelamin itu kita kena rujuk dalam surah lain. Contoh kita ambil surah al-insan. Okay, ayat nombor 13 kita akan dapat maklumat macam mana sifat duduknya. Golongan al abrar itu di atas pelamin. Allah kata apa? Muttaqi'in fiha alal-ar'a'iq. <-aroi> ha, kalau ayat 23 tadi hanya sebut alal <muttakiina> araik Yang turun, tapi ayat ini ada menyebut bahawa mereka duduk dalam keadaan muttaqi'in. Muttaki'in ini ada yang mentaksikan sambil mereka berbaring. Ada yang kata mereka bersandar. Ada yang kata mereka duduk bersengging. Wallahu ta'ala a'lam. Tapi sifat duduk di atas pelamin itu sifat yang menyenangkan. Santai, merehatkan. Okay. Mereka duduk di atas ara'ik. Sambil menyaksikan pelbagai nikmat di dalam syurga ni mereka bersama siapa? Lepas tu pelamin itu macam mana sifatnya? Kita boleh ambil maklumat lain dalam surah Yasin ayat nombor 56. Allah mengatakan hum wa azwajuhum di zilalin ala al-awaiq mereka akan bersama dengan pasangan-pasangan mereka di tempat yang teduh naungan di atas pelamin-pelamin jadi ayat 23 tadi tu kalau kita gabungkan ayat nombor 13 surah al-insan dan ayat uh, 56 surah yasin kita akan dapat gambaran yang lebih lengkap. Jadi pelamin-pelamin itu rupa-rupanya dia berada di bawah naungan pohon-pohon. Bersama siapa? Pasangan-pasangan mereka. Mereka buat apa? Duduk apa? Dalam keadaan yang santai yang rehat di atas pelamin. Melihat apa? Telah kita jelaskan tadi. Okay ayat 24 Allah melanjutkan lagi macam mana mereka mendapat kegembiraan Okey ta'rifu fi wujuhihim nadan na'im Allah melanjutkan engkau akan dapat mengetahui daripada wajah-wajah mereka nadhrah ni berseri-seri na'i tadi kalau kita lihat wajah mereka sangat ceria gembira bahagia dia. Kerana apa? Kerana mereka berada di dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan. Nak tahu orang itu senang, bahagia, tenang, kita boleh lihat pada wajah-wajah. Jadi, a, jadi ahli syurga ni, seperti golongan abrol, terpampang, terpapar, wajah-wajah mereka yang berseri-seri, kegembiraan. Baik, tuan-tuan, kita lanjutkan lagi dengan ayat yang ke-25. Mereka berada di atas pelamin itu sambil menyaksikan nikmat syurga dengan wajah yang ceria gembira berseri-seri. Allah kata, mereka ini juga nak menambahkan kenikmatan tengok ni mereka ada minum minuman minuman apa kita baca ayat 25 yusqawn min rahiqin makhtum yusqaw mereka sentiasa diberi minum Minum apa? Mirrahiq. Daripada khamar yang murni. Maktum yang masih lagi bersalut. Okay. Bersalut apa? Khamar murni itu apa? Kita akan jelaskan. Okey. Ayat ini, Allah kata, Yusqaw mereka sentiasa diberi minum Maknanya mereka nanti akan ada pelayan-pelayan Yang mereka sambil duduk-duduk tadi tu Mereka akan ada pelayan-pelayan yang menghidangkan minum untuk mereka Jadi kalau nak tahu lebih lanjut Siapa pelayan-pelayan itu Kena kembali ingat perbincangan di dalam surah Al-Rahman dan juga di dalam surah Al-Insan ataupun surah Al-Waqi'ah pelayan-pelayan itu disebut dengan istilah Wildan ataupun Ghilman iaitu budak budak pemuda pemuda mereka inilah yang kerjanya memberikan minuman minum apa? Rahiq. Maksudnya adalah salah satu nama minuman bagi khamar. Iaitu arak lah. Sejenis arak disebut dengan istilah ar-rahiq. rahiq ar Kenapa disebut khamar yang murni? Arak itu adalah arak yang asli. Ha, arak yang murni. Ini ha, ni jenis arak yang paling tinggi grade dia. Ha. Lepas tu arak itu pula yang dihidangkan itu adalah arak yang masih lagi bersalut. Bersalut tu apa maknanya? Mahtum adalah arak yang masih lagi tertutup ha, maknanya bukan yang dah pernah buka dah arak tu tak Arak yang masih lagi bah, Masih ada seal lagi tu ha, Arak yang masih yang, yang istimewa Yang tunggu untuk digunakan Apabila masuknya golongan Al-Albara Sekarang ni tu kita dapat gambarkan kita kat dunia haramlah minum arak tu. Tapi kenapa Allah sebut khamar? Kerana khamar ini adalah minuman orang-orang yang kenamaan. Sebab orang masuk syurga ni umpama orang-orang yang terhormat. Orang-orang yang Allah berikan mereka ganjaran. Okey. Setakat ni jelas tentang khamar ini. Okey. Kita lanjutkan lagi dengan ayat nombor 26. Allah cerita lagi kerana orang Arab ni, mereka dulu memang ada yang minum Arab. Orang yang orang yang kenamaan ni ada pangkat darjat tinggi yang mampu memberi Arab yang gerik yang bagus. Jadi Allah gambarkan kepada mereka. Bukan sekadar ia masih lagi bersalut. Tetapi Allah Ta'ala cerita lagi, salutan dia tu sendiri macam mana? Khitamu mis. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون Okay. Allah berfirman bahan salutannya pula daripada kasturi. Bayangkan tuan-tuan, dia punya salutan dia tu seal dia tadi tu yang tu Allah kata itu pun sudah nikmat sebab apa ia berbau wangi belum lagi minum airnya bekasnya itu saja salutan itu pun sudah menarik perhatian orang yang nak meminumnya lepas tu Allah pun kata kerana dia adalah grade yang sangat tinggi oleh yang demikian Allah Ta'ala kata apa bersainglah oleh orang-orang yang berlumba-lumba untuk merebut kelebihan dan kesenangannya. Allah kata kerana hidangan air tadi sangatlah tinggi, air yang gerik yang terbagus, maka Allah kempin Allah ajak semua orang supaya apa? Berlumba-lumba untuk dapatkan nikmat-nikmat itu. Maknanya Allah nak mengajak kepada bulu-bulu-bulu hari akhirat itu. Jadilah golongan Al-Abra. Okey, ayat nombor 27. Kita ambil sedikit lagi waktu tuan-tuan. Sikit saja lagi. Ayat yang rahikin, maktum tadi itu rahik. Yang maktum tadi Allah perincikan lagi Rumahajuhu min tasnim dan campuran minumannya daripada tasnim apa tu tasnim sergi kita sebut macam orang kan tahu arak ni daripada contoh daripada anggol. Saya pada anggur campur apa lagi? Wallahu alam lah. Saya pun salah tanya pula. Ha, kalau tanya kopi semua boleh jawab lah. Ha, tapi Allah kata dia punya special dia rahit. Tadi tu Allah kata campurannya daripada tasnim. Jadi kata Ibnu Katsir tasnim ialah campuran minuman bagi ar-rahiq tadi itu. Jadi tasnim ni campuran ni dia punya special dia kata al-Imam Ibnu Katsir ia adalah minuman yang paling mulia dan paling tinggi darjatnya bagi penghuni syurga. Okey, itu tasnim tadi tu? Dia adalah sejenis campuran yang juga yang sangat istimewa yang paling tinggi. Sebab apa tuan-tuan? Sebab Okey, kita tengok dulu ayat yang satu lagi. Ayat yang satu lagi, ayat nombor 28. Nak ujung dah ni. Aynai yashrabu <tuh> bihal muqarrabun. Okey, ayat 28 Allah memperincikan lagi Tasnim tu, Gapa dia Tasnim tu? Allah kata, Iaitu mata air. Maknanya Tasnim tu ada sejenis, Mata air, Yang dicampur dalam mana? Rahiq tadi tu. Yang rahiq itu, Dia, Disalut. Dengan, Misk. Wangi-wangi yang tu. Bagai. Okay. Allah kata siapakah yang dapat meminum raiqah yang bercampur dengan tasnim tasnim sejenis mata air iaitu orang yang didekatkan kepada Allah al muqarrabun orang yang darjat dia dekat dengan Allah siapakah al muqarrabun itu Esok Kita sambung Ke tuan-tuan nak pagi ni juga? Ha? Dah 23 minit dah Saya sambung esok lah Boleh? Tapi saya bagi tau pendek je lah Lepas tu tamat Al-Muqarrabun itu Kita kena cari surah lain Yang selalu tuan-tuan dengar Al-Muqarrabun, Muqarrabun Surah apa? Al-waqi'ah. -Ki ha, yang kita tahu dalam al-waqi'ah ni ada tiga jenis manusia. Saya sebut saya pantas saja. Ingat tak golongan uh, dalam ayat tujuh al-waqi'ah? Allah kata kamu ni nanti ada salah azwajan salah satu tiga. Yang pertama ingat tak golongan apa? Fa'ashabun naimanah. Golongan kanan satu. Golongan kedua ashabul Mash'amah Golongan kiri. Lepas tu ingat tak golongan ketiga siapa? Wasabiqun sabiqun ulaiikal muqarrabun. Ah yang ayat 10 dan ayat 11 itulah al muqarrabun dekat ayat yang kita baca tadi tu. 28 tadi tu. Jadi al muqarrabun ni siapa? adalah orang yang semasa dekat dunia dia berlumba-lumba bersaing-saing untuk dia mendapat pangkat na'amat yang tertinggi di dalam syurga dia akan banyak buat ketaatan kepada Allah supaya dia boleh dapat supaya dia akan menjadi orang yang ke depan yang paling dekat hubungannya dengan Allah subhanahu wa taala baik tuan-tuan dan perempuan mari kita berlumba-lumba Mengajar nikmat yang paling terbaik di dalam syurga. Baik, kita sambung lagi nanti insya-Allah. Tuan-tuan, pada hari yang berikutnya insya-Allah hari esok kita akan saya akan buat sedikit uh, kesimpulan daripada golongan abrol ni lepas tu kita akan masuk kepada kumpulan ayat yang Allah cerita golongan yang sebaliknya pula Baik, moga-moga tuan-tuan pengisian pada pagi ini dapat menambahkan pemahaman kita uh, terhadap ayat-ayat dalam surah Al-Mutaffifin. Semoga Allah memberikan kita hidayah taufik untuk kita menjadi golongan al abrar Allah memberikan kita hidayah taufik, kekuatan kepada kita untuk kita memperbanyakkan amal-amal salih. Tidak sekadar buat yang wajib, tetapi kita usah juga untuk buat amal-amal yang sunat yang disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Aku laku lihada wa astagfirullahal azim. Wa bila tafil hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.